warahmatullahi wabarakatuh. Kamu semua bersama dengan saya, Ustazah Hidayah, guru matematik anda. Kali ini saya akan terangkan matematik tahun 3, masih lagi unit 3, iaitu pecahan perpuluhan dan peratus, tajuk yang terakhir sekali iaitu berkenaan dengan kenal peratus. Ini mesti awak pernah ingat, bila mana awak dapat kertas soalan, guru awak memberi markah contoh awak dapat 80%. Bagaimana 80% ni awak dapat? 80% ni asal dia awak dapat daripada 80 markah, daripada markah keseluruhan. Markah semua sekali 100 markah. Jadi, daripada pecahan 80/100 bersamaan dengan 80%. Inilah perkaitan dia. Daripada pecahan boleh jadi peratus, peratus boleh menjadi pecahan. Sekarang ini, ingat lagi tajuk sebelum ini. Di mana perseratus kita bertukar menjadi perpuluhan. Nombor perpuluhan. Bagaimana tukar jadi perpuluhan? Yang ini disebabkan atas kecil bawah besar, jadi mestilah sifar perpuluhan. Kemudian dua angka di depan bersamaan dengan pengangka 8 sifar. Okey? Ini ada dua cara tulis. Awak bertulis sifar pukulan 8 sifar ataupun sifar perpuluhan 8. Mudah sahaja. Okey, baiklah. Sekarang saya tunjuk contoh yang kedua. Yang mana kadang awak selalu terkeliru. Tapi senang je, jangan risau. Okey, daripada 20/100, daripada per 100, tukar menjadi, pertama sekali awak dah belajar tukar jadi perpuluhan. Bagaimana tukar jadi perpuluhan? Bila tukar jadi perpuluhan, sifar. Kerana apa? Atas kecil, bawah besar. Jadi akan mula pada sifar. Perpuluhan. Nombor di sebelah ni dua nombor. Ambil nombor pengangka. Dua digit, jadi tulis dua sifar. Okey? Sama dengan sifar perpuluhan 2. Seterusnya boleh tukar menjadi peratus. Okey, peratus bersamaan dengan apa? 20/100. Ambil dia pengangka ni semua, tulis 20 tambah perkataan peratus. Okey, soalan yang kedua, 2/100. Bila 2/100 tukar menjadi perpuluhan bersamaan dengan sifar perpuluhan. Dua digit di sebelah sini, tengok pengangka. Tapi pengangka satu digit, Ustazah, tak ada masalah. Tambah sifar di kanan ke di kiri? Kalau tambah kanan 20, tambah kiri 2, jadi 2. Jadi tambah di sebelah kiri, jadi sifar 2. Okey, seterusnya bagaimana pula nak tukar menjadi peratus? Peratus sama dengan 2, kemudian tambah unit peratus. Jadi ini beza dia. Bila mana 20/100 bersama dengan 20%, 2/100 sama dengan 2%. Okey? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye.